Kita ni tuan-tuan, Muslim sepasal, mukmin sepasal, muttaqin sepasal. Yang kita nak lah ni. Lah ni maklum daripada Muslim kita langkah dah pi mukmin. Sebab tu kata-kata orang Islam belum tentu beriman, tapi orang beriman dah confirm Islam. Ada orang Islam tapi dia tak beriman. Nama aja Islam tuan-tuan. Tapi haram tak beriman dengan apa arahan daripada Allah SWT. Bantah benda. Dia tak bantah. Ikut benda. Bantah benda. Kacau. Tanya dia, mayang ni wajib? Wajib. Wajib lah. Tak mayang besar. Tu orang tak mayang. Itu cerita lain. Ada tak jenis tu? Ada tak jenis tu? Ada. Kau lapar tak? Ada? Hei, orang kau lapar. Kau lapar tak ada. Kau lapar ni di pinggir syurga dah lah kan. Nak tengok ahli syurga, mari tengok kat kau lapar. Selera. Ni lah ni ada tak jenis? Dia tahu yang tu Allah Ta'ala suruh. Tapi dia haram tak buat. Dia tahu dah tutup aurat wajib. Tahu. Umrah Pak Kedipi dah. Saya ni walaupun saya macam ni. Tapi umrah Mekah Pak Kedipi dah IPU tahu. Balik tu gelap punggok dekat orang juga. Ni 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 ni. Ada nyanyi dangdut tu. Orang kau belah ni. Rumah dia nak pergi ke rumah saya tu. Rumah dia dulu. Hang tak mau ikut, diam. Jangan mempersendakan agama. Ni saya nak buat. Awak nak kait kata hampir Mekah tu. Hampir Mekah tu hampir. Eh, sajak hampir Mekah. Hah. Ni apa ada yang pengkit-pengkit lembah ni. Haptina belakang jadi jantan ni. Sampai tak Mekah? Sampai. Nampai biar dia nak bunyi-bunyi lah. Dia tak berhenti lah. Ni tuan-tuan. Lah ni kita ada cerita orang hina agama ni tuan-tuan. Lah ni nak abak ni. Ni, ni, ni. Hak tiga empat jenis ni. Mempersendakan agama. Tuan-tuan. Ni hak yang apa nama? Toke produk apa telajak lari. Saya kata dia penghina agama. Mempersendakan hukum Allah. Sebab hang orang Islam, hang tak buat apa yang Allah Ta'ala suruh. Bahkan berbangga dengan apa yang hang buat. Mempersendakan agama atau tidak? Mempersendakan agama atau tidak? Orang kata yang ustaz duk marah ni pasal apa? Pasal dia tu nama dia. Kita baca, dia ada bin. Kita baca, dia ada binti. Kalau baca nama dia anak lelaki sekian, baca nama dia anak perempuan sekian, apa yang fikir hang lah kalau hang bukan Islam? Tu kerja hang. Tapi bila hang Islam, ni urusan kami. Oh, Mula berjanji saya tak mau dah. Saya nak mati dengan tenang, nak kedarah ubat, nak mati mampus apa semua. Ini keluar pula ada video. Ni tuan-tuan kata ni, mempermainkan. Saya bukan nak hasut, cuma nak cadang. Saya minta seluruh umat Islam di negara ni, tolong boikot produk-produk hak toke-toke je, yang durjana lagu ni tuan-tuan. Setuju ke tak? Yang mana mempersendakan agama, umat Islam wajib bangkit boikot produk orang lagu ni. Ni penyanyi-penyanyi duk gelek. Lepas tu tuan-tuan nak abak kita, kita kena jaga pandangan mata. Jaga apa? Eh, saya gelek pun 20 ribu. Besar sangat 20 ribu sampai hang berani nak masuk neraka. Kerana 20 ribu, hang berani nak masuk neraka. Hei, inilah gamawan ustaz-ustaz ni. Yang ni aku benci ustaz-ustaz ni. Sikit-sikit neraka, sikit-sikit neraka. Lah, hang bawa main hadis dengan ayat Quran. Hak mana duk gelek tunjuk bungkuk dekat hang. Calon ahli syurga.
Kami bercakap sebab kami sayang. Sudah. Mohan tak takut dengan Allah pun, han buatlah slow-slow. Yang anak pamir nak tunjuk dekat kami ni bersepa. Ni tuan-tuan lah ni. Golongan yang mempersendakan agama selera. Tak cakap lagi dah tinggi naik ni masalah. Saya ni bukan apa sihat dah maklum weh. Hidup nak tenang eh. Pada saya duk serabut dengan masalah ni pabik saya menikah dua. Serabut-serabut pada seronok. Dia tak maklum. Ni duk semak darah tinggi duk naik haram apa pun tak dapat. Bebek menikah dua. Pening-pening pun waktu seronok dia ada. Balik rumah bini ni kecah, balik rumah bini ni. Janji driver kena pakai elok lah. Bila Kak Latifah tanya, kesian. Kak Asnah tanya pun, kesian. Duk kesian-kesian, hari ketiga dapat Cik Rohani. Ini baru jadi cerita Abang Jamil. Ha? Kena langak dengan lori taik. Tuan-tuan tengok gambar tu, saya nak bawa tuan-tuan. Tuan-tuan nak nikah dua, kan nak nikah tiga. Syarat yang pertama, orang kanan yang jujur. Yang kedua, pak mentua hak boleh masuk kepala. Kak Latifah ni yang dia duk berik. Sebab pak mentua ni yang maknanya sepuh. Cik Asnah sebab mak mentua. Kau nak apa lagi Asnah? Abang Jamil dah bagi kau macam-macam. Rumah lah, kereta lah. Tengok mak dia nak marah. Ah. Cuma Cik Rohani lah, pak mentua tak apa nak belaga angin. Baik. Baik ada makna tu. Tapi dia tak cakap banyak. Padahal duk pening kepala dengan pok-pok ni. Mama. Saya bukan benda tuan-tuan. Bila cakap lagi saya nak jadi emosi. Hari ini saya nak tanya tuan-tuan. Di mana Allah dalam kehidupan kita? Di mana Allah dalam kehidupan kita tuan-tuan? Di mana Allah dalam kehidupan kita? Saya nak tanya tuan-tuan cuba jawab. Kadang-kadang orang bukan Islam lebih mempertahankan Tuhan dan agama lepa berbanding dengan orang Islam. Tuan-tuan setuju tak setuju tu tuan-tuan punya pasal lah. Tuan-tuan cuba tengok saya nak tanya tuan-tuan. Pagi-pagi, kawan-kawan kita yang bukan beragama Islam ni Cina-Cina ni, dia buka kedai. Dia buka kedai kepak 2-3 daun pintu kedai dia. Dia masuk, dia cucuh apa tak? Culok-culok tu pak. Dia main duduk semayang kat luar. Betul ke tak? Betul ke tak? Tak apalah dia semayang tu ikut kepercayaan dia. Dia angkat atas, dia tunuk bawah. Dia angkat atas, dia tunuk bawah. Dia boleh letak. Dia nak buka kedai, dia sembah dulu Tuhan dia. Main orang Islam buka kedai. Subuh berharam tak semayang, duha berharam tak buat. Orang kafir ni tuan-tuan letak Tuhan lepa dengan kita letak Allah. Yang mana lebih tinggi agak-agak dalam kehidupan kita? Saya nak tanya tuan-tuan, adakah orang kafir ni mempersendakan agama lepa? Toke-toke Cina yang kaya tu ada tak mempersendakan agama? Lagu mana hak kayu yang Melayu-Melayu kaya ni? Cakap kita lebih maki ya. Di mana Allah dalam kehidupan kita? Dijulangkan ataupun dipinggirkan dalam kehidupan kita? Renung fikir. Faham tak maklum ni? Cuba fikir. Di mana Allah dalam kehidupan kita? Kita nak keluar pergi menoreh getah haram subuh pun tak semayang. Nak rokok dua kali rokok berkedak. Hak pergi rokok depan pokok getah sampai 80 pokok boleh pula. Menoreh mana ada duk berdiri rokok. Daripada berdiri pergi rokok. Duduk antara dua sujud tak ada kau Ustaz Ibrahim? Tak ada lah. Dia cakap rokok kan? Cucuh ubat nyamuk gantung kat belakang.
Tak pakai ubat nyamuk tu pula pun. Ada lubang sikit. Duk, rokok panggung, rokok panggung, rokok panggung, rokok panggung. Ubat nyamuk duk makan seluar, kok bungkuk belakang, haram tak sedar. Duk rasa panas-panas, bungkuk buka di sebelah lah. Nak sujud dekat Allah dua rakaat tak mampu dah. Cina buka kedai, tiga pintu eh, dia cucuh-cucuh, dia main duk sembahyang. Tuan-tuan cuba bayangkan orang kafir hormat dekat agama mereka dengan orang kita hormat dekat agama kita. Yang mana lebih? Yang mana lebih? Tak ni cakap ni dia nak bunyikan sak ustaz. Tak betul ya lah. Sahabat Nabi keluar daripada Mekah ni tuan-tuan, tak ada fikir apa dah. Amanu wattaqau, beriman dan bertakwa kepada Allah, termasuklah baginda sallallahu alaihi wasallam.